warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita manjurkan syukur kepada Allah SWT di mana pada tengah hari ini dapat sama-sama kita berada di Masjid Imam Soleh untuk kita meneruskan aktiviti kita seterusnya insya-Allah, dan mudah-mudahan Allah SWT berikan kekuatan kepada kita untuk terus kita menjadi hamba-hambanya yang beriman dan juga mengerjakan amal soleh insya-Allah. Jadi salah satu amal soleh yang kita kerjakan tidak lain tidak bukan ialah kita menjaga ibadah-ibadah yang fardu. Ini salah satu daripada bagaimana untuk memantapkan iman kita. Jadi ibadah-ibadah yang fardu termasuklah solat 5 waktu, berpuasa pada bulan Ramadan, mereka yang mampu untuk menjalankan haji dan mengeluarkan zakat. Jadi inilah apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa mengingatkan kita tentang solat. Contohnya, alaikum bikathratil sujud. Maknanya apa? Perbanyakkanlah bersujud kepada Allah SWT. Perbanyakkan maknanya kita jagalah waktu solat kita. Ini yang dimasukkan fa innaka lan tasjuda lillah, kerana sungguhnya setiap engkau bersujud dengan satu sujud kerana Allah atau kepada Allah Subhanahu wa taala, illa rafa'akallahu biha darajah. Maknanya Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat, Allah Subhanahu wa taala akan meningkatkan satu darjat, dan juga wa hatta anka khati'a, dan Allah Subhanahu wa taala menghapuskan daripadamu satu kesalahan. Jadi inilah kelebihan keutamaan orang yang sentiasa menjaga solatnya dengan bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita bersujud kepada Allah, syaitan, iblis menangis. Penyesalan yang tidak sudah, kerana manusia itu kembali kepada Allah. Kita baca sejarah tentang bagaimana Allah memerintahkan iblis laknatullah untuk sujud kepada Nabi Adam. Sujud di sini bukanlah sujud seperti mana kita sujud. Ulama ada mengatakan sujud itu sebagai satu penghormatan kepada Nabi Adam AS, tetapi apa iblis mengatakan, ana khairum minhu, aku lebih baik daripada dia. Jadi kalau ada orang yang tidak mau sujud kepada Allah, tidak mau mengikut perintah Allah, maka sifat bongkar atau sombong tadi wujud pada dirinya. Sama jugalah macam seperti iblis, di mana bukan dimaksudkan tadi untuk sujud kepada ataupun memberi penghormatan kepada Nabi Adam, tetapi yang kita lihat di sini adalah mengikut perintah Allah SWT, kembali kepada perintah Allah. Kalaupun Allah SWT merintahkan kita supaya sujud kepada semut sekalipun, kerana itu mungkin satu perintah dari Allah, kita wajib ikut. Kita wajib mentaatinya, kita wajib mengikut apa yang diperintahkan oleh Allah. Malahan apa juga yang diperintahkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam wajib juga kita ikut. Kerana apa sahaja perintah yang disuruh ataupun diperintahkan oleh Rasul adalah datang dari Allah Subhanahu wa taala, ataupun adalah perintah dari Allah. Jadi kalau kita lihat di sinilah pentingnya kita mengetahui mengapa kita mengikut Rasul, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan apa-apa yang diperintahkan, disuruhkan oleh Rasul, hendaklah kamu ambil atau kamu taati, dan apa-apa yang Rasul tegah, hendaklah kamu tinggalkan. Kerana apa? Kerana setiap apa sahaja perintah yang datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu sebenarnya adalah perintah dari Allah. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila memerintahkan, menyuruh suatu tadi bukan atas kehendaknya, tetapi atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh ataupun memerintahkan adalah mengikut perintah Allah SWT.
Sebab itu kalau kita lihat dalam kita patuh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri, Allah sendiri telah menegaskan, qul, katakanlah wahai Muhammad, atiullah wa atiur rasul, dahlah kamu taat kepada Allah dan juga taat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallau fa innama alaihi ma hummila wa alaikum hummiltum. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala apa? Jika mereka berpaling atau mereka tidak mengikut apa yang diperintahkan Allah dan Rasul tadi, maka kewajipan Rasul tadi adalah hanya memikul apa yang dibebankan ke atasnya. Yang ini ke atas Rasul itu sendiri, bukan Nabi tadi membebankan dosa-dosa umatnya, tidak. Dan kewajipan kamu ialah apa yang dibebankan atas kamu. Jadi kita apa yang dibebankan atas kita. Kalau kita buat kebaikan, insya-Allah kebaikan kita akan perolehi. Dan kalau kita buat kejahatan ataupun kemungkaran, kita akan menanggung segala yang kita lakukan. Jika kamu mentaatinya, kelak kamu akan mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala dan kewajipan Rasul. Kata Allah Subhanahu wa taala, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'alal rasul illa al balaghul mubin. Dan tidaklah Rasul ataupun para penyampai tadi, ini Rasul hanya menyampaikan amanat Allah dengan apa? Dengan terang. Inilah kata orang tu urusan Nabi dan Rasul tadi, dia tidak menyimpan ataupun tidak menyembunyikan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitu juga dengan kita. Kita juga jadilah hamba-hambanya yang bersifat amanah tadi pada diri sendiri. Jangan kita menzalimi diri sendiri dengan tidak melakukan apa yang Allah perintahkan. Kenapa? Kerana tugas kita di muka bumi ini adalah untuk menjadi khalifah, ini menyampaikan apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kalau kita cakap tentang penyampaian Nabi tadi, Allah sendiri telah menegaskan dalam surah An-Najm ayat ketiga dan keempat. Allah mengatakan apa? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan dia tidak mengada-ngada. Dia itu siapa? Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak mengada-ngadakan dengan kemahuannya sendiri, dengan kehendaknya sendiri, tetapi apa yang disampaikan tadi, apa yang dilakukan tadi sebenarnya itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan kepadanya. Jadi itulah hakikat dan matlamat kita menjadi khalifah di muka bumi ini. Teruskan usaha kita yang baik dan insya-Allah kita akan mendapat pimpinannya. Malahan kalau kita lihat, kita mengikut contoh para sahabat. Contohnya sahabat al-khulafa ar-rasyidin, pernah Rasulullah sendiri telah mengingatkan dalam sebuah hadisnya, alaikum bisunnati, wajib atau ikutilah sunnahku, dan juga wa sunnatil khulafa'ir rasyidin, dan juga sunnah ataupun perjalanan khulafa ar-rasyidin, yakni khalifah yang apa? Yang lurus perjalanannya. Itulah yang perlu kita contohi. Kenapa? Kerana orang yang terdekat, orang yang paling rapat kepada Rasulullah tidak lain tidak bukan adalah para sahabat yang empat ini dan selain sahabat yang lain. Kalau ada golongan mereka yang mengatakan para sahabat ini tidak layak untuk menjadi khalifah, sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah menjamin kedudukan mereka sebagai apa? Ahli syurga. 10 sahabat yang dijamin masuk syurga, salah satunya adalah